awak ni pun. Apa yang urus saya? Saya tahu apa-apa pun, tolong. Redman. Oh, Redman. Saya tahu Redman kat mana. Okey, kalau awak tunjuk, saya bunuh awak. Oh, betul tu. Kami nak mencari Redman. Okey, saya tahu dia ke mana. Dia dekat. Saya tahu dia ke mana. Yang tu orang jahat.